tung, sang lún tung được, cuống đấy, còn ô tô vẫn tung. Oh ya. Yeah. Mana lontong lama tu kan? Lontong tu kan? Ha, buat pipi dia kuah dia. Ha. Bom kena lah mereka pakai. Ya. Tua kan dulu yang nampak dia di klinik mata, dia cek mata tu. Dah boleh? Dah, dah. Kam tua ah. Ha, ha. Dia cek pola. Betul sini tak ada ni kan balik ah. Tua. Eh, itu nampak di klinik mata hospital lah. Klinik mata? Haa, ah, hospital kulim. Hospital kulim, klinik mata. Haa, ah, picit mata tak? Tak. Pergi tengok orang, tengok orang. Oh, tengok orang. Itu tak ada nak tengok, tengok hilang tak tak? Dia pun sengap kan.
Orang-orang tu lebih dah jumpa. Lain-lain jumpa apa jumpa tahun lepas tu. Oh. 2023. Sudah. Ha. Dia ada apa tu buat construction lah. Ha? Itu buat construction. Dia macam-macam. Dia macam-macam buat. Dia macam-macam. Oh. Rajin apa? Ah, apa? Mana pokok? Mana pokok? Oh, jangan salah. Mana pokok? Mana pokok? Ini anak si ya? Ha, ha. Wah, hak 57 orang. Hak ini mula buat anak 7. Oh, mana no? Mana? Ini main lagi belah-belah ni. Assalamualaikum. Jangan lupa